Ya bang? Muka surat 265. Ya, yeah, atas tu dia bayar boh dia. Ha, boh tu. Al-muzarat tu hiya taslim al-ardi. Ya bang? لرجل يزرعها ببعض ما يخرج منها والبذر من المالك بيك مزرعة يعني بابا مزرعة مزرعة يعني adalah menyerahkan tanah untuk seorang lelaki. Apa yang lelaki kena buat? Dia kena tanam, bercucuk tanam di tanah tersebut dengan sebahagian apa yang keluar daripadanya. Maksudnya apa dia? Kalau apa yang terbit, tumbuh daripada apa? Tanaman sebut, barang yang dapat daripada tanaman tadi, maka akan dapat bahagian juga oleh tu, oleh tuan. Boleh faham? Wal bizru, sedangkan bizru apa bizru? Biji benih, minal malik, daripada tuan, tuan apa? Tuan, tuan tanah. Tuan tanah. Boleh? Baik. Dalam akad ni, kalau cabar macam ni, disebutkan dalam hadis Nabi SAW, hukumnya tak harus, haram. Ini mazhab kita Syafi'i lah. Tapi dikatakan pada apa, mazhab-mazhab yang lain ada yang mengatakan hak, harus. Boleh faham? Yang kedua apa dia? Al-Mukhabara. Al-Mukhabara dia tersimul al-Ab, dia rajuni, dia zera'ah, dia zera'ah, ya yeah. ya yeah. Walbizru minal amil. Mukhabarah dengan muzara'ah lebih kurang sama, tetapi benih dia daripada siapa? Ini benih daripada amil. Mukhabarah benih daripada amil. Tapi kalau muzara'ah benih daripada apa? Benih daripada malik, pemilik dia. Maksudnya kita kata ada, ada contoh ada, ada apa, ada tanah, Lokman ni pekerja, boleh okey sekali man. Boleh ni lah apa, buat tanam something lah dekat tanah aku. Dia makmurkan tanah lah, bercucuk tanah lah tanah aku. Boleh? Baik. Ana akan bagi apa benih. Itu dia bagi apa? Muzara'. Kemudian kalau apa Luqman nak bercucuk tanam dan Luqman ni pun main benih, maka tu dia bagi apa? Mukhabara. Cuma barang yang keluar daripada tu nanti kan kongsi. Ada kongsi. Tapi ada ni lah, ada komisen dan sebagainya. Maka ini tidak ha, tidak harus. Baca dia, wa hukmuhuma fil mazhabi manhiyun anhuma. Maka hukum dia itu diha, diharamkan. Sebab anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha 'anil muzara'ah wa ma rawahu syekhan wa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam naha 'anil mukhabarah. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada apa? Muzara'ah dan mukhabarah. Maksudnya akad yang sedemikian tadi. Akad yang apa? Sedemikian tadi. Boleh? Baik. Mas'alatun. Baca mas'alatun iza. Mas'alatun iza waqa'at al-mudara'ah wal-haqdu batil. Linahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutabarru maliku li sahibul ard wa 'alaihi daf'u ujratil 'amili. Ujratil 'amil wal alati zira'atil mustamalah fi fi ardih. Baik, masalah jikalau berlaku waqa' tu berlaku akad muqarrabah muzara'ah tadi, maka akad tu dah batil. Tapi sekarang ni dah tanam semua dah, betul tak? Dah apa? Dah tanam pokok tumbuh semua ni. Jadi buah tu milik siapa? Ha, buah tu milik siapa? Buah itu milik apa dia? Tuan tanah. Milik apa? Tuan, tuan tanah. Dan tuan tanah wajib membayarkan kepada amil itu ujratul misli. Upah apa dia? Upah semasa. Contoh dia dah kerja berapa dah? 10 bulan. 10 bulan berapa? 10,000 kita kena bayar. Maka kena bayar ujrah tu al-misli. Kemudian dia kata wa alatu ziraatil musta'malah fi ardihi, dan alat-alat apa dia? Yang alat-alat tanaman itu yang digunakan di di tanahnya pun dia kena bayar, dia kena bayarkan kepada apa? Kepada amil tadi. Boleh? Baik, begitu juga mengenai masalah mukhabarah. Tengok far'u apa dia di bawah. Tapi sebenarnya kalau kita nak keluar daripada masalah ni, kita apa? Kita sewa tanah. Sewa apa?
Siapa dia? Itu dia tu memang set dia lah. Contoh kita kata saya ada bendang kan. Okay, bendang bila sebulan contohnya serati sebulan apa? Serati. Set dia lah. Bila kita sewakan tanah kan. Maka dia nak buat apa buat lah. Ha, nak tanam ke tak tanam ke, maka itu lebih hebat, lebih selamat daripada kita buat kaedah apa muzara'ah ataupun mukhabarah. Okay, baik. Ya. Kalau sewa tanah ni memang dia kena fix ya. Tak boleh peratusan persen tadi. Peratusan persen. Peratusan tu berdasarkan hasil ke? Ya, ya. Kan itu dipanggil muqarabah. Kan? Muqarabah. Dia ada tanah. Muqarabah tadi syarat apa? Muqarabah syarat tunai. Nadi. Mesti ada apa? Aliran kan? Aliran wang tunai. Yang ni tak boleh. Muqarabah. Tanah. Ini tanah. Boleh dipanggil apa tu? Muqarabah. Muqarabah sama kan? Sama. Itu dia kata apa dia dia sewa kat tanah apa yang dibuat itu dikira dua tadi itu dia beri mukhabarah kan, beri mukhabarah sebab apa dia sewa kat tanah benih sebab rumah tanah ha. orang yang pekerja tu orang yang usaha kat tanah tu lah. Lepas tu dia kata bagi dua, tu boleh mukhabarah. Haa, tak boleh. Boleh? Bagi mukhabarah. Sewa ni sama. Sebab apa? Contoh tanah tu yang milik kita kan. Tapi benih dia tu pokok sebenarnya milik siapa? Orang. Milik orang tu kan. Dia kongsi. Dia kenapa jadi haram? Ada penindasan. Dia masalah sebab apa yang kalau disebut dalam syarah-syarah hadis lah. Ada akan berlaku nizam. Dia akan berlaku apa? Berlaku pergaduhan. Cuma lupa cerita Syusri itu. Macam mana bentuk pergaduhan yang selalu berlaku daripada apa? Muzara'ah dan juga apa? Mukhabarah. Cuma yang yang surah-surah kata saya adalah dia terujuk ni cuma surah Syekh Yusri sebut surah muzara'ah yang dibuat zaman Nabi yang Nabi larang tu macam mana bukan persen tapi macam mana dia panggil apa dia patut nak pokok kat situ boleh faham cuma apa dia buat bagi dua dia punya kawasan. Okey, mula daripada kawasan ni apa yang hasil dia terbit daripada kawasan ni ambil, kalau hasil terbit daripada kawasan ni aku ambil. Memang kalau contoh tiba-tiba kat sana tak apa? Tak berbuah. Eh ni berbuah. Allah. Ah, macam mana? Boleh mana? Dah itu pula. Oh, yang aku buat penat apa semua kan. Tiba-tiba bagi macam tu. Kata sini ada Syekh Yusri kata persen tu boleh. Persen tu boleh. Tapi kalau berdasarkan mutlak disebutkan oleh apa? Cara macam ni walaupun persen tak persen kira apa? Kira tak boleh. Tapi yang ada ingat Syekh itu cara ni dia sebut kenapa surah gambaran boleh haram muzara'ah tadi sebab surah zaman Nabi dia berbeza bukan istilah persen tapi bahagian tanah tu boleh faham? Ok, saya baik, terus. Jom kita jalan ni. Apa 265 dari buah-buah ni Fir'aun. Okey, baca apa Fir'aun Azul je, Fir'aun. Buah-buah tu. Dapat jumpa tak? Yang 1 2 3 4. Okey. Fir'aun tusatan al-muzara'a faqat tab'an lil musaqa bi syurut arba'ah. Sah muzara'a. Oh, muzara'a boleh jadi sah juga. Taba'an li musaqah. Jikalau dia panggil apa? Mengikut musaqah. Musaqah sebenarnya tadi kita panggil ada kebun kan? Kira dah ada kebun siap dah. Boleh? Kemudian kita kata amil buat kerja dan persen kita bagi boleh.
Jadi kita kata muzara'ah kalau berdasarkan persen tu pun, so muzara'ah boleh sebab biji benih daripada tanah kan, daripada tuan tanah. Mukhabarah biji benih daripada pekerja. Jadi kita kata kalau muzara'ah ikut stand musafah boleh. Boleh. Tapi dengan beberapa syarat. Pertama, bahawa ayatahida al-aqdu mesti sama akad. So yang muzara'ah ni sama ikut apa? Akad daripada akad musafah. Yang kedua, mesti bahawa amil muzara'ah, pekerja muzara'ah itu adalah amil apa? Musaqah. Sama pekerja tu. Okay. Kemudian yang ketiga, bahawa susah untuk kita nak mengasingkan beberapa pokok untuk kita apa? Siram. Untuk kita apa? Untuk kita siram. Maksudnya musaqah dan juga muzara'ah dibuat sekali. Akad dia sama, akad dia sama. Okey lagi. أن يتقدم لفظ المساقة على المزارعة في الأقل أو يقارن. Ah, يقارن. Baik. Macam mana tu? Contoh kita kata macam ni. Muzara'ah, musaqah, tuan dah ada pokok tu. Muzara'ah, tuan ada biji benih. Okey, faham? Baik, jadi kita kata kalau akad musaqah disertakan dengan muzara'ah, maka boleh, tak ada masalah. Boleh? Macam mana? Kiranya biji benih ditanam pada kawasan tadi, dan kemudian kita kata apa, dia siram semua sama, siram pokok sedia ada dan siram yang biji benih, maka kita kata itu hukumnya mengikut hukum musaqah. Kan kita sebutkan musaqah, kita bahagikan persen-persen macam abang saya sebutkan. Tapi kalau dia kata-kata muzara'ah ni persen dia lain, musaqah ni persen dia lain, itu tak boleh ya. Mesti kita sekalikan kedua-duanya, tidak ada perpisahan. Lepas tu dia kata amal mukhabarah fala tasihu mutlaqan. Mukhabarah kalau biji benih tu datang daripada siapa? Amil, maka apa? Tidak sah secara mutlak. Bila dia tanam, dia tahu pokok dia tumbuh kan, kemudian lagi apa? Ni pokok aku. Kemudian yang apa? Tuan tanam, ni tanah aku. Dia jadi apa? Pegaduhan. Boleh tu Nabi melarang tu disebutkan Nabi SAW untuk qat'un nizam. Dan Syekh Rusli dia kata tak silap. Awak kira akad itu Hanafiah boleh. Jika ada contoh dia kata bukan haram tapi makruh saja. Tapi apa? Makruh saja. Itu kena cek baliklah. Untuk kami baca hadis Sahih al-Bukhari dulu. Okey. Saya yang kau ni tak bungkuk semua dengan ha. Tapi kalau muzara'ah sama ikut kena ikut saja. Pokok kurma dan anggur saja. Boleh tak? Padi. Padi macam mana nampak? Sewa tanah. Sewa tanah. Sewa tanah lah, macam satu ayah nama sewa tanah. Sewa apa sebulan ni 100 je lah. Kalau tani kan susah, bukan senang pun kan. Tapi besok lah kan. Habis. Seterusnya 266. Dia sebut ihya mawa. Ihya apa? Buka tanah. Ihya mawa dia buka, buka tanah. Sekejap, kita lihat dalam 2 minit. Dah habis ni ihya mawa. Itu kita pergi pasal malam. InsyaAllah. Rumah anda pasal malam ni. Balapan. Balapan.